السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أهلا بك بالتمانية سيكون مجموعة ترمكسيه كفادة أستاذ بروفيسة مدير التشيح الرزلطي شاء الله سلاكو نشاره bagi subjek tasawuf perbandingan. Uh, tu nama saya Muhammad Zaki bin Awam, nombor metrik 032648. Jadi tajuk yang saya tegaskan ialah syariat dan hakikat. Jadi apa itu syariat dan hakikat? Syariat adalah pandangan hidup, yakni syarak. Pegangan hidup, yakni syariat dan perjuangan hidup yakni manhaj yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh umat Islam umat manusia agar diketahui dipatuhi dipatuhi dan dilaksanakan dalam hidup dan kehidupannya seterusnya seorang muslim yang Islam akan selalu setia pada syariat dan pelbagai persoalan hidupnya dengan senantiasa berpedoman kepada al-Quran dan as-Sunnah firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud artinya dia telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama yang telah diwasiatkannya kepada Nuh alaihi dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa iaitu tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya amat berat bagi orang yang musyrik agama yang kamu seru mereka kepadanya Allah menarik kepada agama itu orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada agamanya dan orang yang kembali kepadanya asy'ara Ah ha, seterusnya syariat jika ditinjau secara bahasa berasal dari keturunan turunan kata syaraq, syara yasra'u syar'an yang bermaksud membuat peraturan atau undang-undang Iyak Hilal dalam bukunya Study tentang Usul Fik memberi definisi bahawa menurut pengertian bahasa istilah syariah bererti sumber air yang tidak pernah kering di mana manusia dapat memuaskan dahaganya Dengan demikian, pengertian bahasa ini syariah atau hukum Islam ini dijadikan sebagai sumber pedoman Dalam dunia tasawuf syariah adalah syarat mutlak bagi salik iaitu penampuh jalan rohani yang menuju Allah tanpa adanya syariat maka batallah apa yang mereka yang diusahakannya berkaitan dengan ini maka lah mengambil pandangan Syekh Hindi mengenai syariat sebagai landasan tasawuf yang diambil dari buku Sufism Syariah yang ditulis oleh Muhammad Abdul Hakim Ansari Okay, so, Hindi guna dua makna iaitu berkaitan dengan istilah syariat. Pertamanya iaitu makna umum yang biasa digunakan oleh para ulama yang berkaitan dengan penyembahan dan ibadah-ibadah, moral dan kemasyarakatan, ekonomi dan kepemerintahan yang sudah dijelaskan oleh para ulama. Yang kedua adalah pemaknaan yang lebih luas iaitu apapun yang telah Allah perintahkan baik secara langsung Yang wahyu maupun melalui nabinya iaitu yang disebut syariat dengan pemaknaan tersebut maka syariat meliputi segala inti kehidupan jadi saya buat satu sedikit tambahan mengenai syariat kadang-kadang adanya kita dengan syariat itu seperti puasa, solat, tetapi terlupa dengan tali simpulnya dengan Allah Ta'ala, iaitu hakikat. Ini sebenarnya adalah tipu daya. Syariat sebagai asas, manakala tarikat adalah wasilah dan hakikat pula buah atau hasil. Tiga perkara ini saling melengkapi. Untuk menjelaskan hubungan di antara syariat dan hakikat, di sini saya kemukakan contoh misalnya solat pergerakan dan perbuatan zahir berserta rukun-rukun dan syarat-syarat adalah faktor syar'ian yang menjadi jasad solat adapun yang hadir di dalam hati bersama Allah di dalam solat pula merupakan faktor hakikat yang menjadi roh solat yang dilakukan dalam solat merupakan jasadnya manakala khusyuknya dalam solat adalah rohnya daripada sinilah terdapat hubungan yang erat di antara syariat dan hakikat. Oleh itu, orang mukmin yang sempurna ialah yang menghimpunkan di antara syariat dan hakikat. Hakikat dan syariat saling melazimi kerana dalam menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai zahir dan batin. Zahirnya ialah syariat antara tarekat manakala batinnya hakikat. seterusnya masuk kepada hakikat kebenaran atau kenyataan seterusnya kamus ilmu tasawuf menyebutkan bahawa hakikat adalah kemampuan seseorang dalam merasakan dan melihat hadirat Allah di dalam syariat itu sehingga hakikat adalah aspek yang paling penting dalam setiap amal inti dan rahsia dari syariat yang merupakan tujuan perjalanan salik seterusnya tentang alam rohani atau hati nurani manusia atau mengkaji tentang sifat-sifat nafsu. Ha, selain itu, kesan syariat dan hakikat. Kesannya, kita hendaklah memahami syariat iaitu peraturannya, iaitu mengetahui hukum-hukum. Mana yang halal, mana yang haram, yang sunat, makruh dan mubah. Juga sah dan batal sama ada mengenai sembahyang, puasa, jihad, dakwah, ekonomi, pendidikan dan lain-lain lagi. Hasil daripada berhakikat pula, kita akan mendapat ma'rifat, iaitu sampai ke peringkat hal-hal hakikat dapat dialami secara istiqamah. Allah akan kurniakan satu peringkat kemuncak yang mana dapat mencapai ke suatu tahap keyakinan yang tinggi. Di waktu itu, ia telah sampai ke peringkat ma'rifat yang ini dapat benar-benar mengenal Allah dan rahsia-rahsianya gelaran untuk mereka ini lebih dikenali sebagai Arif Al Arif Billah. Kesimpulannya, Islam seseorang itu hanya akan sempurna sekiranya dia mengamalkan syariat, tarekat dan hakikat secara serentak, maka layaklah ia digelar taslim, yakni tunduk lahir dan batin. Siapa yang tidak sedemikian halnya, maka Allah menempelak dengan firman-Nya, mereka bercakap dengan mulut mereka, tetapi tidak seperti dalam hati-hati mereka. Surah Al Imran ayat 167. Nah, seterusnya saya akan jelaskan sedikit mengenai hakikat. Hakikat adalah buah, yakni hasil. Selepas kita ada syariah, kemudian kita amalkan syariah itu hingga naik ke peringkat terikat yakni ia menjadi sebatang pokok yang bercabang dan berdaun maka kalau cukup syaratnya maka pokok itu akan menghasilkan buah dan buah terikat adalah akhlak dan peningkatan peringkat nafsu atau pencapaian makam-makam mahmudah hakikat adalah perubahan jiwa atau perubahan peringkat nafsu dari syariat dan hakikat yang dibuat dengan faham serta dihayati. Abdullah Taqiyul Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.